Okey, tengok isi dia masih merah lagi. Okey, jadi hari ini kita akan buat kasam babi dan kita akan gunakan babi ini adalah babi besar ataupun dipanggil sebagai babi tua. Okey, jadi kita beli yang fresh punya dari kedai dari Borneo Pork. Okey, jadi kita guna jadi ada yang 3 layer, ada yang isi. Jadi kombinasi lah. Okey, ada yang isi, ada yang 3 layer dia. Okey, jadi ini adalah babi yang kita dah beli dan babi ini kita akan bakar dulu. Kita akan proses ruru dulu, bakar dulu, lepas tu nanti baru kita akan buat proses seterusnya. Okey, jadi ini babi yang akan kita gunakan untuk buat kasam babi Iban Bidayuh. Okey, jadi kita akan tengok nanti macam mana kasam babi Iban Bidayuh. Okey, thank you. Nunu babi tu, nunu kulitnya, pakai kikisnya, kan agak kasam babi tu, kena kawai lah. Sekarang kita buang, kita kikis dulu. Okey, jadi kita kikis dulu sehingga dia kulit dia ini warna kuning ya. Jadi ini proses dia kikis. Okey, kikis sehingga dia warna kuning. Lepas tu baru kita akan potong-potong dia ikut saiz yang kita kehendaki. Okey, jadi sehingga dia warna kuning nanti. Okey, proses mengikis ni. Okey, 2, 3. Kita potong dia. Tiga. Dua, tiga. Okey, jadi kita akan ambil daun kepayang untuk kita kasamkan babi hari ini. So, kita ambil Spiat nyen. Okey, jadi ini daun kepayang yang akan kita gunakan untuk buat kasam babi. Yes. Okey, jadi sekarang kita nak potong daun kepayang ni untuk kita gunakan untuk kasam babi. Jadi kita potong halus-halus. Okey. Jadi kita supaya tak banyak makan masa, kita lipat saja macam ni. Okey, lepas tu kita potong. Okey, kita hiris, bukan potong, kita hiris ya. Ni kita hiris daun kepayang ni nipis-nipis. Okey. Jadi yang dah nipis-nipis inilah akan kita gunakan untuk
Okey, kasam nanti. Jadi apa kegunaan daun kepayang ini dalam buat kasam ni? Kalau kasam ikan, kalau yang saya bidayuh dia tak guna untuk dalam ikan, dia hanya guna di atas saja. Okey, tapi kalau yang Iban style dia guna daun kepayang. Jadi untuk kasam babi ni kita guna daun kepayang ini, salah satu tujuannya adalah untuk supaya kasam kita itu nanti tahan lama. Jadi inilah antara fungsi dia. Okey, jadi kita akan hiris dia. Jadi hiris dia kecil-kecil supaya dia nampak elok lah. Okey, kasam itu taklah nampak terlalu besar nanti hirisan tu. Okey, untuk dicampurkan dengan kasam babi. Jadi inilah kejadian dia. Okey, hasil dia. Daun kepayang yang kita dah hiriskan yang akan kita campurkan dengan babi yang telah kita perap tadi. Okey, kita akan perapkan terus dengan ini nanti. Okey, jadi inilah kasam daun kepayang yang kita telah hiris tadi. Okey. Ini babi yang telah kita basuh, potong dan basuh. Jadi kita buat potongan sebesar ini. Sila dulu tengok. Okey, kuning. Sebab kita dah bakar dan kita dah kikis. Okey, jadi inilah contoh babi kita tu. Okey. Jadi sekarang kita nak toskan. Kita nak letak dia dalam ni dulu. Okey, jadi babi ini tadi kita dah basuh bersih, dah potong, kita basuh tadi. Okey, jadi sekarang kita nak toskan. Okey. Jadi kita letakkan garam. Sepatutnya kita guna garam kasar, tapi sebab garam kasar dah kehabisan stok, kita lupa nak beli. Jadi kita habiskan ini dulu. Kita letak garam kasar ini dulu. Okey. Pastikan garam dia dah betul-betul meresap. Satu lagi kan. Kita tambahkan garamnya. Okey. Okey, jadi cukuplah garam tu, jangan terlalu banyak, nanti terlalu masin. Okey, jadi kasam ini yang saya buat tidaklah terlalu masin. Jadi kena jaga kesihatan orang yang makan juga, jangan terlalu masin. Biar dia ada rasa masam-masam sikit nanti. Okey. Jadi untuk hari kali ini kita perap dia dulu dengan garam dan kita terus campurkan dengan daun kepayang nanti dan kita perapkan dia sampai semalam-malam mana. Okey. Jadi kita pastikan letak garam ni kita picit-picit dulu supaya garam dia betul-betul masuk. Jadi biar garam dia betul-betul masuk dekat daging ni. Okey. Kita picit-picit dulu ya, dia betul-betul masuk. Okey. Lepas tu kita akan terus letak daun kepayang juga. Okey, jadi kita perap terus dengan daun kepayang. Okey, jadi nama kasam saya ini adalah kasam babi Iban Bidayuh. Sebab saya pernah buat kasam babi versi Bidayuh Kampung Giam, di mana saya hanya menggunakan beras saja. Sebab itu cara kami buat. Dan saya pernah juga buat kasam babi menggunakan daun kepayang saja, iaitu versi Iban dari sebelah suami saya. Jadi untuk kali ini saya gabungkan
Okey, gabungkan dua itu, yaitu guna daun kepayang dan juga guna beras yang telah digoreng dan telah ditutuk dan digoreng. Okey, beras tu, lepas tu baru saya campurkan kedua-dua tu menjadi satu dalam kasam ini. Okey, jadi untuk yang ini kita letak terus dengan daun kepayang ini. Okey, dan garam, dan kita perap dulu semalaman. Esok baru saya akan masukkan beras yang telah saya proses, beras yang telah diproses dari direndam. Malam ni saya akan rendam beras tu, esok pagi saya akan rendam, lepas tu petang tu saya akan goreng dan tutuplah beras tu. Lepas tu malam dia baru saya akan campurkan dengan daging babi ini dan simpan terus dalam botol. Okey, untuk dikasamkan. Okey, jadi inilah tadi daging babi yang telah kita bakar dan proses tadi, dan kita campurkan dengan daun kepayang. Okey, dan kita dah campur garam, kita campurkan dengan daun kepayang dan kita toskannya. Okey, toskan semalaman dulu. Esok saya akan campurkan dia dengan beras yang telah ditutuk tu. Okey, digoreng dan tutuk untuk selepas itu baru saya akan kasamkan dia dalam botol. Okey, jadi pastikan tos dia, kerana kalau kita tos, kasam ini akan tahan lama. Walaupun tak disimpan dalam freezer, dia boleh tahan. Okey, dia boleh tahan, dia tidak akan berbau dan tidak akan rosak, kerana dia cukup cukup tos dia. Jadi air yang keluar itu tidak akan menyebabkan kasam kita berbau. Okey, jadi kita akan sambung lagi esok, sebab esok baru saya akan letak beras ya. Okey. Jadi malam ni kita akan biarkan dia untuk ditoskan supaya air dia seperti ini, air dia akan keluar. Okey, dan kita akan buang air yang telah dikeluar tadi ya. Okey. Okey, beras yang dah kita rendam dalam masa 2 jam tadi, kita toskan dulu. Okey. Kita toskan sekejap. Okey. Dia buang air dia dulu, nanti kita akan tutup. Okey. Jadi beras ni dah kita rendam 2 jam. Sekarang kita nak tutup beras ni. Okey. Okey, beras yang telah kita toskan tadi kita mula tutup. Jadi senang sikit tutup sebab kita dah rendam dia. Okey, jadi kita tutup beras ini supaya senang untuk kita. Lepas kita tutup nanti kita akan goreng. Lepas tu baru kita akan buat kasam kita. Okey. Okey, jadi kita cek. Okey, jadi dia tidak jadi beras lagi. Okey, cukuplah, jangan terlalu hancur. Okey. Okey, jadi ini dia tadi. Okey. Beras yang kita dah tutup, ini kita akan goreng. Okey, lepas goreng nanti baru kita akan campurkan dengan kasam yang kita toskan semalam. Jadi akan tahan lama, tidak berbau. Oke, jadi kita akan menggoreng beras kita ni. Oke, tak payah guna minyak. Oke, kita tak perlu guna minyak. Oke, kita goreng terus sampai beras ini warna keemasan. Oke. Sampai dia warna keemasan. Kerja ini memang kamu akan sentiasa gaul dia. Oke, gaul, lepas tu biar dulu dia
warna keemasan, nanti tahu lagi. Oke, inilah prosesnya, goreng. Oke, jadi kita lihat beras ini semakin kuning, semakin ringan. Semakin keringnya. Oke, jadi kita teruskan menggaul dia sampai dia warna keemasan. Inilah kemudiannya, hasil dia. Oke, kita boleh tengok. Oke, daripada tuh dia dah semakin warna keemasan, semakin kuning. Jadi dah siap. Oke, jadi kalau kita lihat di sini dia tak lekat lagi dekat kuali. Tidak ada lagi lekat dekat kuali. Oke, maksudnya beras yang kita goreng ini dah cukup kering dan cukup warna keemasan, dan nanti kita akan sejukkan dulu sebelum kita campurkan dengan kasam yang kita toaskan semalam. Oke. Jadi siap. Oke, kita letak dalam ini untuk kita sejukkan dulu. Ini beras tadi kita akan sejukkan. Ini beras tadi kita sejukkan dulu sebab masih panas. Sejukkan, bila dah sejuk nanti baru kita campurkan dengan kasam yang telah kita toaskan malam tadi. Oke, jadi kita akan ini adalah babi yang kita perap semalam tu. Jadi kita tengok semalam kita perap dia menggunakan daun kepayang dan garam, dan kita toaskan semalaman supaya air babi keluar. Jadi bila kita kasamkan nanti dia tidak akan berbau, malah dia akan tahan lama. Dia akan tahan lama sebab air dia sudah keluar. Ini adalah air babi yang telah kita toaskan. Kita akan tuang di sini dulu, sebab senang untuk kita nak campurkan beras dia nanti. Jadi kita dah tengok di sini babi ini sudah cukup kering, dia tidak basah lagi. Jadi inilah babi yang telah kita perap semalaman menggunakan daun kepayang dan juga garam. Jadi kita dah toaskan semalaman. Jadi sekarang ini daun kepayang adalah cara Iban buatkan, tapi saya taklah guna daun kepayang tu banyak sangat. Cukup sajalah. Sekarang saya akan tambahkan, campurkan beras yang telah ditutup tadi dan telah saya gorengkan. Jadi saya akan campurkan. Campurkan. Beras itu dengan babi. Jadi ini rupa dia. Jadi inilah kasam kita nanti yang kita akan gunakan untuk gawai. Jadi hari ini dah pertengahan Mei. Jadi kita buat dia. Jadi bila gawai nanti kasam kita dah betul-betul dah ready untuk dimakan. Dan ianya kalau kita buat cara macam ni, kasam babi kita ini dia boleh tahan lama dan tidak berbau. Dia akan langsung tidak berbau dan tahan lama. Jadi kalau mau masak pun
Tak adalah orang hidup bau kasam tu bau sangat satu rumah nanti. Okey, rasa dia rasa kasam tapi dia tidak berbau. Itu yang biasanya saya buat kasam ikan ataupun kasam babi. Memang kalau saya buat memang dia tidak berbau. Okey, cukup untuk toast. Okey, inilah kita lihat. Okey, campuran beras dengan daun kepayang. Okey, sekarang kita akan masukkan dalam botol. Beras di bawah botol itu. Okey, sekarang kita akan masukkan. Okey, babi ini. Okey, simple tapi dia akan tahan lama. Siapa yang nak coba boleh coba. Ini yang kita namakan, yang saya namakan kasam Iban Bidayuh. Okey, sebab saya pernah buat cara Bidayuh, okey, yang hanya menggunakan beras saja. Okey, yang mak saya ajar dulu. Okey, yang mak saya Sumbu Tewan ajar dulu. Okey, lepas tu saya selalu tengok yang Iban punya gunakan daun kepayang, dan jadi saya ambil dua tu. Okey, saya combinekan. Saya combinekan menggunakan daun kepayang dan juga ni saya pernah buat dan memang tahan lama. Jadi sebab itu saya kongsikan resepi ini untuk kita sama-sama buat. Okey, jadi ini tadi kita dapat dua saja. Okey, jadi kita letakkan beras di atas dia. Okey, masukkan beras. Okey, sebab beras ini nanti kalau dimasak pun dia akan rasa sedap. Jangan terlalu banyak lah. Okey, jadi untuk jaga kasam kita ini supaya kekal tahan lama, kita akan gunakan daun kepayang sebagai penutup. Jadi kita perlu letak api lah daun kepayang dulu. Daun kepayang yang tadi kita letak ruru dekat api ni tadi. Okey, masih panas, jadi kita boleh buat macam ni saja. Okey, jangan koyakkan lah. Okey, sekarang kita tudung. Okey, kita letak sebagai tudung. Tunggu sekejap lah biar dia tidak panas. Okey, dan satu lagi pun sama prosesnya. Okey, daun kepayang kita tadi dah kita tak letak api, jadi dia dah lembut. Kalau kita tak letak api, kita buat macam ni dia akan koyak. Jadi okey, kita letak di atasnya untuk menjaga kasam kita supaya tahan lama. Okey, sekarang kita dah ada dua. Satu. Yes. Okey, jadi itu saja. Jadi kita dapat dua lah. Okey, stok kasam babi kita untuk kita guna masa gawai nanti. Okey, jadi cubalah guna resepi ini, pasti anda akan berpuas hati. Okey, dan kasam anda akan rasa sangat sedap dan tidak berbau dan tahan lama. Okey, kasam babi Iban Bidayuh. Okey, thank you.